Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam sejahtera. Selamat um, berpuasa. Um, video ke saya kali ini saya sediakan khusus untuk guru-guru uh, pendidikan khas dan guru-guru yang uh, mengajar uh, murid berkeperluan khas. Walaupun bagaimanapun, kalau ibu bapa nak uh, turut serta menonton, uh, it's okay. Ibu bapa boleh uh, faham. Uh, tentang perjalanan pendidikan anak di sekolah okay. First of all, uh, saya Dr. Hasnah Turan Saya pesyarah dalam bidang pendidikan khas di Fakulti Pendidikan Universiti Bangsa Malaysia Dan saya juga ada dua orang anak yang mengalami autism Muhammad, 27 dan Abdul Rumah, 16 okay. Jadi, uh, topik hari ini khusus untuk guru-guru Kita akan berbincang mengenai um, Rancangan pendidikan individu, RPI Dan um, mengikut um, Pemerhatian saya, hmm, penulisan dan penyediaan RPI di Malaysia ini adalah salah satu weakest point untuk guru-guru uh, pendidikan khas dan uh, perlu guru-guru um, perlu banyak lagi belajar, perlu banyak lagi uh, baiki. Masih banyak salah faham, uh, misunderstanding about uh, RPI. Jadi hari ini saya buatkan uh, video pendek saja uh, mengenai RPI dan um, kalau cikgu-cikgu mahu nanti uh, di bahagian komen di bawah cikgu tuliskan apakah um, isu-isu persoalan-persoalan mengenai RPI yang cikgu um, Cikgu rasa ingin tahu dan nanti saya akan buat video uh, untuk uh, menjawab soalan-soalan uh, RPI itu. Tetapi saya rasa saya nak buat 3 empat video mengenai RPI. Mungkin hari ni kalau sempat kita bercakap tentang pentaksiran nanti tentang dia dia punya penulisan, tentang penetapan objektif pembelajaran dan kemudian mungkin tentang pemantauan. Okey, kita tengok yang tu ya. Eh. Jadi, cikgu-cikgu uh, sebelum saya mula, uh, jangan lupa ya RPI adalah dokumen yang paling penting dalam pendidikan murid berkepuluhan khas um, dokumen ini akan menentukan kemenjadian murid, akan menentukan accountability pihak um, guru dan juga sekolah juga um, boleh menjadi satu uh, wadah untuk pihak sekolah, guru dan ibu bapa untuk berkolaborasi. Jadi banyak sangat manfaat mengenai RPI. Ya. Okey, jadi uh, pertama sekali, apakah proses dalam pendidikan khas? Okey, bila kita ada murid, yang pertama sekali kita buat pentaksiran. Pentaksiran ni pun ada banyak cara untuk buat dia. Kita pentaksiran kenapa kita buat pentaksiran? Kerana kita nak tahu apakah tahap kemampuan dan apakah tahap keperluan murid. Jadi bila kita dah tahu dia punya strength dan dia punya needs, maka kita boleh uh, rancang satu program pembelajaran dan pengajaran ataupun ialah bahasa sekarang PDPC so okay whatever it is the teaching and learning of uh, your students okay jadi pentaksiran sangat penting selepas kita dah taksir maka daripada pentaksiran tu kita akan tahu apakah dalam bahasa Inggeris disebut Current performance of students Ataupun dalam bahasa Melayunya um, Tahap perkembangan terkini Murid tersebut Jadi kita dah tahu dia level mana Jadi bila kita dah tahu dia level mana Kita bina RPI berserta dengan Objektif-objektif um, pembelajaran Untuk kita membantu Meningkatkan tahap kemampuan dia Daripada level ini ke level ini Kadang-kadang ada setengah murid yang sangat laju Daripada level ini Boom! Naik ke level itu Okey Jadi Uh, objektif pembelajaran yang kita nak tulis dalam RPI tu sepatutnya membantu murid uh, menunjukkan peningkatan okey right jadi um, di Malaysia kerana ramai guru yang terlibat dalam pendidikan perlu kita perlu buat mesyuarat dengan semua guru yang terlibat dan sekarang ni mesyuarat uh, kita boleh buat secara online dan sebenarnya well dan mesyuarat ni tak lama tak sampai setengah jam pun untuk setiap murid mungkin 10 15 minit kalau uh, borang pentaksiran tu mantap kalau dapatan daripada pentaksiran tu mantap cepat saja okey okey jadi kita uh, tulis RPI dan dalam RPI tu perlu ada butiran murid perlu ada butiran mesyuarat perlu ada tentang tahap perkembangan terkini murid perlu ditetapkan objektif objektif objektif, -objektif pembelajaran dan um, dan um, bagaimanakah kita nak mantau dia punya perkembangan then uh, ada um, cara macam bagaimana kita nak melaporkan perkembangan kepada ibu bapa kemudian uh, semua orang yang terlibat dalam mesyuarat RPI itu perlu tanda tangan itu kandungan dalam RPI cikgu-cikgu semua RPI tidak mengandungi penyataan mengenai strategi pengajaran macam mana nak ajar apa yang digunakan itu tidak ada dalam RPI RPI yang macam saya sebut tadi, butiran murid, butiran mesyuarat, uh, tahap perkembangan perkembangan terkini murid, objektif-objektif um, yang ditetapkan untuk 6 bulan yang akan datang, kemudian cara untuk memantau perkembangan murid, kemudian cara untuk melaporkan perkembangan kepada ibu bapa dan juga tanda tangan semua yang terlibat dalam mesyuarat RPI itu. Okey, itu kandungan dia. Kemudian bila dah kita dah uh, tetapkan kandungan dia, um, kita keluarkan jemputan kepada ibu bapa. Ingat jangan lupa keluarkan surat jemputan mesyuarat RPI itu sekurang-kurangnya dua minggu sebelum tarikh yang ditetapkan. Selalunya apa yang kita buat adalah kita hantar surat tu dengan beberapa slot untuk RPI. Ibu bapa boleh pilih uh, yang mana dia uh, mampu. Uh, yang mana dia sesuai dengan pekerjaan dia. Jadi kalau kata dalam kelas cikgu ada 8 orang murid, boleh hantar WhatsApp ke dalam WhatsApp tu ada uh, ada senarai slot-slot dan ibu bapa boleh boleh cop dia nak tarikh mana. Kita perlu hantar uh, apa jemputan tu awal supaya mak bapak boleh dia nak settlekan uh, apa dia nak sesuaikan tarikh tu dengan uh, pekerjaan dia, okey. Right. Kemudian kita buat mesyuarat tu dan uh, apabila ibu bapa bersetuju ibu bapa turunkan tanda tangan selalunya apa yang saya buat di Makmah Autisme dan Pusat Jenisku ni adalah uh, draft RPI tu kita benarkan ibu bapa untuk bawa balik dulu sebab kadang-kadang dalam mesyuarat 30 45 minit tu kadang-kadang ada benda yang dia dia terlupa nak sebut ke. Apa. Jadi bila kita bagi dia bawa balik draft tu dia boleh kaji dan sebagainya. Kalau dia nak komen ke, kalau dia nak minta ubah ke, uh, dia boleh masukkan dalam bank anak dan anak bawa. Tapi kalau kata semua dah okey, dia boleh sign terus. Sign terus masa mesyuarat pembeli ataupun dia kata okey kami nak bawa balik. Kemudian dia tengok uh, di, di rumah dengan pasangan dia. Kemudian dia kata, ah oh, okey, dia sign, dia masuk dalam dalam, dalam back dan dan dia bawa balik, okey. Jadi um, apabila um, um, ibu bapa dah tanda tangan ni RPI itu, itu maksudnya RPI itu telah menjadi satu uh, legal document perjanjian antara pihak pihak guru, pihak sekolah dengan ibu bapa. Jadi it's is a very important uh, important document ya. Maka berdasarkan objektif objektif pembelajaran yang cikgu uh, tetapkan itu, maka um, cikgu ajar. Uh, PNP atau PDPC whatever it is kan kita ajar dan sambil kita ajar kita perlu buat pemantauan ataupun dalam bahasa Inggerisnya uh, monitoring kita pantau yang kita ajar tu uh, menjadi ke tidak yang kita ajar tu menjadi ke tidak yang kita ajar tu menjadi kalau tak tak menjadi apa kita perlu buat kalau menjadi uh, kalau menjadi um, uh, kita nak move to the next item okay? jadi pemantauan ataupun formative assessment selari sambil kita mengajar tu dan selepas kita mengajar tu uh, selepas kita mengajar tu um, dalam selepas 6 bulan kita buat penilaian kita review balik apa yang murid capai dalam tempoh 6 bulan kita buat very short concise report laporan yang pendek yang mantap dan kita um, dan kita membuat uh, bentangkan kepada ibu bapa dalam mesyuarat RPI yang berikutnya. Jadi cycle ini berpusing setiap 6 bulan 6 bulan 6 bulan. Saya rasa uh, saya berhenti dulu di sini. Saya bercerita mengenai uh, apa tu mengenai um, proses dalam pendidikan khas yang yang melibatkan pentaksiran dan RPI. Cikgu-cikgu kalau ada apa-apa soalan mengenai RPI, komen di bawah um, apa-apa saja dan insyaAllah saya akan buat video untuk menjawab, menjawab mengenai RPI. Tak sempat saya nak ceritakan tentang uh, uh, pentaksiran. InsyaAllah esok lusa saya buat satu video tentang pentaksiran bagaimana, bagaimana nak taksir murid. Video ini saya buat kerana ada seorang guru yang minta saya buat satu video specifically mengenai RPI dan saya rasa ini masanya sebab murid uh, baru masuk uh, sekolah untuk tahun persekolahan 2022 dan saya rasa ini masanya untuk kita buat pentaksiran dan satu bulan selepas uh, murid uh, berada di sekolah memang wajib kita buat mesyuarat P&P jangan terlalu lama um, saya heran uh, dulu, dulu sebelum covid sekolah mula Januari ada ada uh, unit PPKI yang buat mesyuarat RPI dalam bulan 7 9 8 mana dapat ilmu tu cikgu-cikgu? Mesti, mesti paling-paling lama 4 minggu selepas mula then kita buat cara app. Okay, bye. Take care. Assalamualaikum. All the best. Esok jumpa lagi ya. Bye.